Okay, hi Abang Riz dengan Kak Jo. Hai. Macam mana raja sehari? Penat tak? Wih, penat gila guys. Penat gila tapi happy lah at the same time sebab korang dapat lah tengok korang punya tetamu datang. Ambil gambar apa semua. Best lah? Best. Saya happy sebab saya dengan awak. Okay, Aziz nak bagi ucapan sikit boleh tak? Wow, boleh. Okay, selamat pengantin baru kepada Aris dan Joanna. Thank you. Semoga berkekalan hingga ke jannah. Okay, bye. Thank you. Thank you. Thank you.